cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, cause my message. Nhìn, sao mò rồi. Lọ ăn, nhà đôi đọa nha mà bay đấy. Sao lục có cái có bù lại. Pan nhỉ. Mình đi cái lùm mét chlom nha cái này. Ồ, nhé. Chlom tốt, nè, cái lơ chlom. Ada orang kena celum. Yeah, that's right, celum. Soaya. Bujang. Strike. Okay, tunggu. Video on. Strike. Video on. Mama. Rod sudah patah nih, guys. Tipe hook nih. Wih, mama sih kok nih sudah. Banyak tuh. Hai. Itu spiatnya. Wih. Oh, ready sih. Tidak ada yang tak ikut tadi. Nah, nah. Hai. So. Oh. Right. Mantap. Ngay mà đồng bằng tuh. Nó lấy cái flá đấy. Nó cái này cái flá. Ok, bắt lại bụt to. Búp. Bener ketat kuri tadi. Kait. Kait. Oke. Kait. Butuh. Udah, lepas. Udah. On ya. Wah, sulit. Pecah rekod. Pala butuh ah kak. Oh tu. Main tekal doa tak? Berapa dia buat? 3 4 ko. 3 8. 3 setengah ko. Berapa? 4. Empat. Nak tu 8. 4 ko. 3 setengah ko. 3 setengah ni. Tolong ko 3 4 kak. 3 4. Suruh mimik kan ko. 4. Okey, dah tian. Tian. Tak ada mic. Tian 4. Ah. Monster guys. Bagian 6 7 tolak 2 3 4. 3 4. Apa? 3 4. 3 6 7 tolak 2. 3 4. Ada betul. Mana? Pot dalam. Finish jalan ya. Go. Ya, bos. Tengok.
Genah meh. Genah meh. Wih, wih. Nge kelepas. Mulai jalan aku. Rekam. Rekam. Lu lepas lo. Semir. Bujang. Pian nih ya. Pop yo merakok perahu kami dua. Namanya bosku. Ya. Hei, bujang. Meiko. Eh, lepas ke? Kena hook ke? Lepas? No? Kena. Kena ya? Aduh. Kena. Dek nah. Ada rekam. Ada video apa? Ada. Strike off camera, guys. Hei. Oh, lekak. No. Resmi. Kalau mai. Strike off camera ke, bujang lagi. Buhuk kamu kat. Membet GoPro. Hai. Baru kamu kat tayang. Ma, kau kan? Kami, kita. Ni ya, ini baru dia. Skip yang ah? Tup. Ya, ya, straight ya. Anu mas, anu mas, tanda rumah, tanda, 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 aku ngayuh sen. Tegang ya, tegang ya. Tanda, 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 aku ngayuh sen. Tanda, tanda. Tunduk, tunduk, tunduk. Strike guys, strike guys. Strike guys. Simpunan kau tadi. Balak ni. Tangkap mana jahinya? Main jadi tangguh. Tangkap mana jahinya? Main jadi tangguh. Dan tunggu. Oh, mana lebih cantik tu? Nenek ada dek. Kau bayang yang keng ngam pada umpan lah. Kau rasa kau beli gua rasanya rendah ni? Ya, kena mata. Cegap mesti kena bergambar tu. Oh, kena mata tau. Bos. Try. Tegang. Pas, pas. Nak tegang mamat tadi. Apa? Ujang. Nalpang. Kok.